Kereta perempuan sis, kereta perempuan. Pada perempuan-perempuan kat luar sana, datanglah ke bengkel kami, kami settlekan percuma aje. Yang saga je yang percuma, yang lain kereta lain tak percuma. Apa tu? Minyak brand. Minyak. Kereta perempuan juga. Minyak brand. 10 tahun tak tukar. Oh. Ada bekas bakal lipat. Eh, lipat. Cak, cak ada bang, pas. Cak ada. Nak